Hai korang, kembali lagi dalam Rasa Flix. Hari ni kita nak tunjukkan cara memasak satu hidangan lazat favourite ramai iaitu nasi ayam madu. Cakap je pasal nasi ayam ni, korang mesti boleh bayangkan keenakan nasi yang lembut dan ayam yang juicy. Jom mula. Tuangkan minyak masak di dalam periuk untuk menumis. Tumiskan 2 ulas bawang putih dihiris, 3 ulas bawang kecil dihiris, 1 inci halia dihiris, setengah biji bawang besar dihiris juga. Tumis sebati. 1 sup bunjut, 5 akar ketumbar dan 3 akar daun bawang. Tumis sekata. Tambahkan 24 gram serbuk sup. Tumis hingga naik bau. Tuangkan separuh liter air. Kacau rata. Masukkan 2 bahagian peha ayam. Tambahkan 1 liter air. Korang tutup periuk dengan penutup dan masak sehingga ayam lembut. Tambahkan 2 sudu kecil serbuk stok ayam, 2 sudu kecil lada sulah dan setengah sudu kecil garam. Tutupkan periuk dengan penutup. Bila sup dah mendidih, asingkan ayam ke dalam mangkuk kosong. Tambahkan kicap ke dalam ayam. Masukkan 2 sudu kecil sos tiram, 1 sudu besar madu dan setengah sudu kecil lada hitam. Korang salut rata ayam dan perap ayam selama 1 jam. Kalau nak perap lama pun boleh, lagi sedap. Kemudian masukkan minyak masak secukupnya di dalam pan. Gorengkan ayam pada suhu sederhana sehingga ayam masak. Bila dah masak, korang angkat dan toskan lebihan minyak dari ayam. Sekarang cairkan 24 gram mentega menggunakan api yang kecil. Bila dah cair, masukkan 2 batang kayu manis, 2 biji bunga lawang, 4 biji buah pelaga, 2 ulas bawang putih dihiris, 2 ulas bawang kecil dihiris, 1 inci halia dihiris, setengah biji bawang besar dihiris dan 1 helai daun pandan disimpul. Masak hingga keperang-perangan dan naik bau. Masukkan 2 cawan beras yang telah dibasuh ke dalam periuk nasi. Tambahkan 2 cawan air rebusan ayam. Dan bahan-bahan tumisan tadi. Perisakan pula dengan 1 sudu kecil garam. Gaul rata. Masak nasi tersebut. Yeay, nasi dah siap. Masukkan 10 tangkai cili kering yang dibuang biji dan telah direbus. Tambahkan sedikit air. Dan kisar hingga menjadi paste. Masukkan segenggam cili padi
4 ulas bawang kecil dan 3 ulas bawang putih. Teruskan mengisar sehingga lumat. Di dalam pan, masukkan bahan kisar tadi. Tak perlu minyak pun untuk masak sambal ni. Tambahkan 150 ml air. Kacau rata. Perisakan dengan setengah sudu kecil garam, 2 sudu kecil serbuk stok ayam, jus setengah biji lemon, 3 sudu kecil gula perang. Gula perang boleh digantikan dengan gula pasir. Untuk kuah kicap, masukkan setengah cawan kicap perapan ayam. Tambahkan pula 1 cawan air rebusan ayam. Kacau rata. Kalau korang nak kuah kicap korang pekat, korang boleh letakkan sedikit tepung jagung. Tada! Nasi ayam madu kita is done! Nampak sedap kan? Tak perlulah tunggu-tunggu lagi. Korang cuba je resepi ni. Baru tahu sedap atau tak. Good luck!